Sorry, start recording. 10 9 8 7, bawah lagi. Yes. Go with the flow. 4 3, bulat ni. 2 1. Okay. Lepas ni tukar kaki pula eh. A bit. Okay, cun. Pegang luas eh. Yep. Wider a bit. Okay, cun. Okay, lock it and pull up. 1. Breathe in, exhale. 2.